korang follow Kak Sheila sekarang, sekarang juga. Dan follow you babe. Dan thank you banyak. Saya tengah ambil oksigen jap. Okay, tengah ambil oksigen. Kita mari kita you tanya pasal apa, pasal makeup-makeup. Oh, paksa siut. Apa dia? Tak adalah nyaw. Tak nak bagi korang belajar makeup. Kan goreng pok di you memang slay babe. Sheila ni hot in JB. Ya ke? Handsomenya Izaidi. Tak kalau tidak eh. Saya suka makeup natural. Ah, kita makeup natural lah. Thank you yang siapa yang follow Sheila Muhammad. Sheila. Ya? Wet tissue. Wet tissue dah. Wet, wet eh. Kat bawah. Okay, sama pula dengan V. Mother. Saya rasa wet tissue. Hai. Mana je lighting? Kita kembali ke angle. Ay, sorry, kita kembali ke angle yang okay, dia nak ajak saya kahwin. Saya cuma. You guys, korang apa ni ke? Apa approve ke kalau kita orang kahwin? Ha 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 ha. Lajunya tak sempat nak baca. Memang tak sempat. Tu baca mana sempat. Anything for you babe. Memang macam gila nak awak abah. Apa tu? I approve nya. Ke sekolah tak? Kau jangan lunch ke? No way, jangan rampas. Okay, kita rampas. Pinjam je, pinjam. Pinjam, rasa-rasa, cicah-cicah. Nanti kita pulangkan. Dia dah panggil V Umi lah. Apa Umi? 11.5, 11.6. Wow, 100. Anjab maknya, yes, anjab maknya. Sesuai tak prom night pakai crown dengan subang? No! Oh my god, no, okay, never. Kalau buat stylist-stylist nak pakai baju cantik, tanya V. Ya. Yeah. Makeup tanya Kak Sheila. Pasal jangan lupa kalau tanya pasal couple, tanya lah kita orang. Ingat yang I, Dayang, Anisha, ini Prince Martin. Apa tu? Prince Martin. Prince Martin. Cantik rambut you, babe. Rambut betul ke? Mesti lah, ya. Apa yang maksud you? Pinjam lama ke tak? Tak lama sangat, paling-paling pun 5 minit. Sampai lah. Baju. Kenyit mata sekali. You tak ada lawan, babe. Izadi memang untuk you. Pre-wedding ke ni? Yes, kita tengah shoot pre-wedding. Kita nak bernikah di Kepulauan Bali. Ada ke Kepulauan Malukas? Ada. Apa Bali? Apa Bali? Santorini lah. Santorini. Tapi belum mampu. So takut kena. Jangan sentuh abah kami. Okay, tak sentuh. Untunglah you, babe. Janji. Tips rambut tu. Cowboy. Yeehaw. Ini jadi cowboy. Diorang suka kalau we buat macam tu. Main tisu. Kira nak live bila minta tisu lah pula. Macam pula sekarang kan. Very the high maintenance. Honeymoon. Yes, honeymoon lah. Apa lagi? Okay, so korang. Kita ada teka-teki. Vini buat orang tadi buat janji. Okay, teka-teki kita adalah. Apa teka-teki kita? Okay. Apa persamaan Izaidi dengan darah? Adil! Darah. Apa persamaan Izaidi dengan darah? Thank you, Amelia. Amelia, thank you. Okay, persamaan dia adalah Izaidi untuk korang. Salah. Kau macam tu. Darah semua orang ada. Izaidi, I suruh je. Ha, dia boleh buat live je dia. Bila dia buat sesuatu dia pilih cantik macam celaka. So aku dah bersiap. Kami happy bila abah happy. Yes, abah very happy. I tengah jaga abah dengan sebaik-baiknya. Dia abah ke? Dia panggil saya dia abah. Jadi so I apa? I mak tiri lah kot. Mak tiri yang second wife gitu. Yang macam apa, isteri-isteri politician yang nombor dua yang simpanan ada. Isteri politician. Tengah shoot ke US? Tengah shoot. I tak sabar nak tunggu Izadi shoot I. Mak Tiri. Tak nak. Kenapa tak nak? Jangan sentuh abang kami. Abang you yang sentuh I, okay? Apa sah gift to detect? Alah, kalau detect pun bukan aku dapat pun. Okay, so orang bagi gift. Suruh V buat yang... Apa? Apa? PNC? Apa? NPC. NPC tu apa? NPC kalau terima orang kasih. Bagi gift, kita kena terima buat, kasih. Kita kena buat macam... Kalau macam ni, buat apa? So nak panggil you mak ke? Panggil ayah mami. Mami, mami, mami. Oh, 20.
Tak tahu tunggu rasa apa. Kita dengar je lah, eh. Kami nak follow Umi kami. Umi kami. Ah, I ke Umi. Ya, yeah. I Umi. Tapi kami dah ada Umi. Tak apalah, Mami tu simpan kat rumah. Ya, ini I meet simpan dalam hati. Tak mau tak rela. Sabarlah, sis. Kehidupan ni keras. Okey dengan Umi, yes. Sesuaikan, Papa, kau dah panggil apa? Abah? Abah. Okey kak, Abah dan Umi. Say je Mami, Pok D sila kembali. Pok D, asal rambut sengit. It's called side parting, darling. Side parting. Ibu lah, boleh lah. Ibu pun okey lah. Just eager dia lah, betul dia. Siap lah. Dia pergi aku kecil. Apa ni? Ayuh, ayuh, ayuh. Alah, you tayang muka sini. Tayang muka. Tayang bagi. Haa. Nak panggil ayah. Ayah ada kat sini. Umi kisah bah. Eh, janganlah tu. Janganlah. Itu lepas jam 8.30 malam lah. Kita live again. 8.45. So, sekarang waktu bekerja. Kita dapat follower 1K kan? Tak tahu aku. Kenapa kelak? Asal? V tak cukup 1K ni? Aku baru kelak semalam. Okay, korang follow V. Mana V? TikTok V? Tunjuklah. Mana saya nak tunjuk? Bukalah TikTok. Mana for I? Ajak tu mana for I? Why Prince saya duduk bawah? Alia kan? Apa ni lah? Apa benda tu? Handsome lah Mami. Yeah! Kami nak follow Umi. Okay. Cepat mana tunjuk? Saya nak main tahu. Where's your phone? Mana I don't know where's my phone. Tunjuklah TikTok V. Apa nama TikTok you? Zalicious Zaz. Amboi. Hi. Jangan lupa kami ingin mengumumkan yang kami bakal menamatkan nama bujang kami. Ni. Nah. Pada macam nak tunjuk. Tunjuk je lah. Ni orang bagi gift lah Mila Usna. Okay, hey, dapat kereta. Dia bagi travel. Ha, travel macam mana? Mahal tau. Mahal tau. Eh, kita pergi honeymoon. Zai. So, tu je you kena buat. Giyomi. Tak, Zai tak buat. Zai tak buat lah. Memang Zai tak buat lah. Macam mana you guys bagi Zai tapi dia tak buat? Mana boleh? Tak. Jadi, dia tak minta. Umi tak nampak. Tak nampak apa. Oh, kena buka tu. I tak pandai. Okay. Suruh Abah tunjukkan, ya. Okay. Ni. V baru buat ni, ya? Ya. Okay, V baru buat. Korang screenshot. Follow V sekarang. Bagi V buat lah screenshot. Wow, banyak dia punya like dah. Rapat dengan Arif Fazura. Nampak ke? Tak tahu mana aku tahu. At last, biar ada ni. Kita. Sebab. Yo. Sialnya, jahatnya. Sebentar lah, dia kurus kan? Tak, lepas tu pin. Ah, apa tu? Oh, dia letak kat sini pada pin. Okay. Korang tak ni. I always have TikTok. Baru? Okay, screenshot. You use my I boleh tengok je, tapi I tak ada account. Dia ada follower, dia naik. Okay, sebab V akan tunjuk cara nak style. Apakah ID tap? V nak tunjuk style untuk korang nak buat apa, nak styling ke apa lah. V akan tunjuk dekat TikTok lah. Kita so, juga boleh, kita boleh rancang, korang boleh tolong I rancang majlis perkahwinan I dengan Izaidi. So macam kita boleh plan lah kita punya baju, kita punya menu. Okay, so I dah fikir. Kalau majlis persandingan kami, kita punya menu, I nak macam Melayu. So I very Melayu tau, makan-makan ni kena makan-makan Melayu. So kita punya menu pertama, masak lemak udang. Masa nikah, masa nikah? Dia terus sanding terus. Oh, okay. Terus sanding? Nikah lah dulu. Meriset tak ada? Nikah dan sanding. Nikah ada makan-makan ke? Adalah. Okay lah, nikah. Cincin yang sama lah. Flip kamera sambal belacan? Mana sambal belacan? Yes, nanti dah tak habis list down menu lagi. Oh, sambal belacan. Oh, tu orang bagi menu eh. Okay. So, masak lemak udang. Letak kacang panjang. Lepas tu, ayam goreng rempah. Boleh lah. Kan, ayam garing-garing tu sedapnya. Lepas tu, kita ada ulam, timun. Budu. Okey. Okey ni siapa yang pin ni Alisha. Thank you Alisha. Ni V punya TikTok. Okey, korang boleh follow. Zalicious. I baru lah buat 3 hari lepas ke 2 hari. V je nak sebut ni. Zalicious Zaza. Zalicious Zaz. 11 V. Wow, banyaknya 11. Kau baru buat okey lah. 14. Okey, korang follow V. 14 lah. Sebab V akan tunjuk kat korang cara nak styling, cara nak pakai baju, apa yang sesuai, apa yang tak sesuai. Okay, so lepas tu kita punya menu tu dah kuah lemak udang,
ayam goreng, okay, ikan masin. Kena ada ikan masin. Saya kata nak makan bihun ni. Eh, 29 orang follow dah. Wah. Thank you guys, follow. Tadi 3 je. Kejap. Eh, korang dah follow. Korang follow kak apa ni? Sheila. Kak Sheila dengan V sekarang. Yes. Part 1. Siapa okay, nak? Lepas tu korang boleh bagi cadangan lah kita punya baju nikah warna apa, baju sanding warna bajunya apa. Of course lah. Owner, of course lah. Owner akan sponsor. Follow V dekat IG je. Tak, V baru buat kan? Baru 2 hari lepas. Oi, oi. Fatin bagi train. Pring. Macam mana bunyi train? Tut. Tut. Train tu pun mahal tau. Dia kalau ada gang. Tut. Pada lagi kan kita tak tanya. Fatin, thank you. Sebab you tadi, sempat baca lah. Laju sangat. Ya, memang kena baca mana yang sempat je. Kawan Didi. Ha, kawan Didi. Fatin, thank you Fatin. Nampak yang mulai tak apa, B. Puyo. Tak relanya. 2.7K. Ya, mesti mak. 2.7. Keluar lagi. Yeehaw. So, malam ni kita akan makan daging kuda masak kicap. Daging kuda? Cowboy kan? Oh. Nama tiga. Okay, ni ke sebut? Paus. Fatin, thank you. Apa yang Fatin bagi Gimah Mahal? Ada kerja kosong tak? Nak cakap air macam tu apa? Tu, nak cakap air macam ikan paus eh? Tu maksud you eh? Share air eh? 1,000. Ya? Buat live TikTok lah. Ni tengah buat. Bukan, buat live TikTok tu jual baju Rizal Hussain ni. Boleh. Affiliate lah. Ha, nak? Boleh. Raya. Okay, korang nak beli baju Rizal Hussain ni tak? Okay. Sekarang ni jadi tengah plan ni. Okay. Ni apa ni? Macam, sorry lah, I'm not a TikTok person. So ni apa kisah ni? Fatin, thank you. Ya Allah, dia bagi gift mahal lah weh. Okay, apa ni? Macam mana? Okay. Bagi gift mahal macam mana? Dia buat gambar-gambar tu semua gift. Yeah. Tu semua duit tu. Oh ya? Yeah. Wow. Dia orang bagi duit. Ajen dia orang terlaksin. Love baju RR. Kenapa? Cuba. Tak silap. Okay, korang nak minta diskaun, minta sekarang kat bos. Okay. Korang nak beli apa? Korang nak beli apa untuk raya ni? Ini 70 dah. Wow. Korang nak beli apa? Teaser sikit baju. Baju Zahri pakai ni. Jap, kena tunggu Zadie berdiri lah. Jap lagi Zadie tunjuk. Okay, okay, tunjuk full look. Full? Okay. Kejap lagi lah. Boleh tunjuk sekarang boleh? Tapi banyak lah. Banyak semua cantik-cantik. Ni salah satu lah. Ni yang printed. Jap lagi ada yang lain. Zadie bahan tinggi. Pika rentak irama bertalu. Lagu kahwin kan? Ni macam lagu Dayak Anisha? Pangeranmu Abdul Matin dengan Dayang Anisha. So kalau sanding kena lagu tak? Adalah. Okay, so kira akan buat lagu. Hil akan buat lagu. Akan buat lagu-lagu cowboy tu. Lagu cowboy bomba. Kalau guna OTW handsome macam itu tadi. Yes. OTW apa? OTW apa? On the way. Oh. Hai Uminya. Umi and Ayah. Okay, tu Uminya. Apa Uminya lah. Tak nampak dia selindu, okey. Lagu lemak manis? Topi. TikTok. Hey, thank you. TikTok. Tepi sikit, okey. Baju dah siap tadi? Ha? Baju dah siap dah? Almost. Final amendment. Lepas tu, proceed. Tak buat. Apa? Abang tak buat. Buat. Lagi special. Mana kutang kita tunjuk dia dah. Dapat air. Tapi big love. Big love. I nak yang macam keluar heart kat sini. Sebab nak buat pergi, orang boleh pakai jauh. Lighting kat sini cantik kan? Abah, dia orang tak approve for me ni. Baik. Jealous Ainya. Lock subang tu je. Subang. Oh, yes. You like my subang? Yes. Tak apa. Biar kat Sheila dengan V. Apa? Apa dia? So, kita akan kumpul sebanyak-banyak gift untuk EZID. So, kita akan kirimkan hadiah-hadiah untuk EZID. Lock cincin. Lock cincin. Ada konsep. Ada konsep apa dah? Takutlah kau Izzahidin. Takutlah kau Izzahidin. Shooting lah. Kita shooting lah. Dia Izzahidin.
Risaunya Lock spek Lock subang. Cuba cari lari lah. Tak boleh. Tak malam tu waktu tu malam. Lock rambut tu. Ken salam. Ken salam siapa? Macam berat sebelah dia. Nak lock awak tak boleh. Mana awak tahu tak boleh. Ada pemohon untuk Adesia siapa? Rita ke? Mana dia bagi tahu? Nanti kan dia ada Lock Didi lah. Besarnya Umi. Apa tu besarnya Umi? Di depan ni. Lebih ada besaran. Cuma jaga abah kita orang. Tolong cubit pipi Zaidi. Lebih daripada itu aje buat kat pipi dia. Cuma dia pakai apa ni? Lajunya. Kan laju sangat tak kami nak abah kami saat dia tengah meeting dengan Rizman sekejap. Kulit minyak elok pakai apa? Kulit berminyak. You kena cari jangan pakai moisturizer yang terlalu rich. I rasa you all pakai serum pun dah cukup dah. Saya tak tahu sangat tapi I bagi I apa mana nak lock Didi please awal, Didi Didi tengah nak set up untuk ni Didi Zaidi kot kami nak Didi oh Didi is Zaidi oh sorry Didi tengah meeting kejap dua jenis satu baju Melayu okey nya boleh bagi tahu tak macam mana you laju ni kan boleh bagi tahu tak you punya work okey I punya work I make artist dekat Rizman Ruzaini V okey you apa I seorang tea lady so siapa nak ditarik Lok Subang Cafe Subang V can let me sekolah know tanya. Sekolah lah eh aku tu siapa tengok design Lok baju Lok baju siapa Waalaikumsalam Amerikana Didi kata. Mereka rindu kayu dia lagi tak ada hadiah daripada dia tak masuk tak ada lagi nak hadiah Lok BVV kalau korang bagi gift V akan buat apa tu MBC aku tak tahu macam mana nak buat macam mana tolong lock orang belakang ya orang belakang yang ini kan belakang ini ok so kita sambung kita ada ikan masin kuah lemak udang dengan kacang panjang saya pergi tukar baju dulu baru kita touch-up make up apa kita ada so cepat-cepat korang menu pegang lengan Izaidi Ustaz rukiah sikit. Lock baju hitam. Lock baju hitam. Baju hitam pergi lah. Ustaz tengok Zaidi. Ada Ustaz dalam ni. Alamak, assalamualaikum Ustaz. Eh, V solat tak tinggal tau. Kalau lock baju hitam tu kena pakai padlock yang besar sikit. Kena pakai lock, apa ni tu? Lock basikal. Manja kali. Dia kena kerja dah sebenarnya. Tak boleh jadi jadi shoot jadi sambil-sambil lah. Lock cawan. Tiba-tiba aku baca komen. Tunjuk baju. Lock mug. Tapi kita bagi kita tengok apa kita jangan panggil dia apa kita panggil dia Jaji. Jaji Didi. So kalau panggil Jaji boleh panggil Mami. Lock dengan rantai kapal. Yes. Itu paling bagus. Orang panjang ke tak? Tak. Tak ori. We touch it. Zaidi, I'll give you 10 minutes. Okay, Zaidi ada 10 minutes lagi okay, sebelum dia kena... Zaidi tukar baju sekejap. Zaidi tukar baju. Siapa nak tengok Zaidi tukar baju? Angkat tangan. Jom, kita... Macam mana? Macam mana nak... Macam nak terbalikkan... Baju... Lock anti-anting. Skin cantik. Ambil korang lah, Juno. Baju... Sekejap, Izzah tengah pergi tukar baju. Tengok cincin. Terima kasih untuk bagi... Apa macam tu? Terima kasih kerana bagi saya hadiah. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Bunga wanginya. Cantik lah kan. Pun ice cream. No sugar. Ice cream. No sugar. Lah. Yeah. Tapi semua benda ni aku takkan dapat tak. Izzah yang dapat. So aku macam rugilah kan. Thank you V. Hibur dengan kita orang. Thank you. I pun macam menghiburkan diri sendiri dengan korang. Ada jemaah yang jemaah di Johor. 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 Johor.
Nanti buat live lah, insyaAllah. Wah, tu apa? Tali pinggang ke? Oh, cincin je lah. Oh, mini love. Ah, mini love. Ah, mini love. Ah, ah. Lock lengan. Nanti kita follow V. Eh, hey, thank you. Claim nanti, yes. I nak claim. Banyak benda nak kena claim dengan gaji ni. Dia tengah tukar baju tau. Kejap lagi kita panggil dia balik. Tu apa pula? Ada musang. Rasanya boleh cekat dengan rantai kapal. Yes, rantai kapal Amistad. Sambung laut kenduri. Okay, so laut kenduri kahwin. Bukan kena kahwin lah. Kita start dengan merisik. Merisik tak, tak makan kan? Merisik tak yang makan. Kita terus ke tunang. So tunang korang suka apa? Korang suka macam pacu-pacu ni nak macam tu ke? I tak suka sangat pacu-pacu ni. I suka macam... dah sama je. I lonely lah dia pergi dekat baju. Oh my god. Okay. Cepat. Komen tentang baju ni. Terima kasih datang kembali pengumuman kami. Kami decided untuk push wedding kami ke bulan September. Kerana August, kami nak pergi bercuti dulu. Kita nak apa? Kita nak test market dulu. Test market? Baju ni tak, ni baju Melayu Johor. Tapi pakai... Nanti boleh beli dekat website. Aku. Kau tengah kerja kau? Kau tengah... Aku. Kenal? Tak tahu, nanti kau nak kerja sama layan dia.